siapa fan Merkin dekat sini? I lah tu. Ah, korang pun juga kan? Kau kerja dengan siapa, Sian ARC? Jawab! Orang dalam gambar tu, kita boleh tolong dia orang. Selamat. Masuk ramai lagi mati. Dia gambar aku mati dia. Macam mana boleh keluar? Aku tak tahu ini. Kalau korang one of his fan, jom layan drama series Frame. Series Frame ni, watak Merkin as AD dan Mimi Lana pun ada juga as Lia. Nombor dua, memang kena sangat chemistry dalam drama series ni. Dia tolong dia orang. Selamat. Masuk ramai lagi mati. Dan lakonan Merkin memang mantap. Dalam cerita ni, yang suspense di mana kamera yang ditinggalkan Mak Lia boleh keluarkan gambar-gambar misteri tak? Gambar tu lah yang menentukan nasib diorang. Dan dari ramalan gambar tu lah, Lia start untuk siasat satu persatu. Korang lah apa yang korang akan cuba buat untuk ubah nasib korang. Bila ternampak, what happen to you next melalui kamera tu. Kamera Mama ni memang something. Dia print gambar-gambar ni semua sendiri. Orang dalam gambar tu, kita boleh tolong dia orang. Ini amaran. Kalau korang nak tahu, korang kena tengok drama series terbaru Frame ni. Yang biasa nak tengok kat mana, download Suka dan stream Astro Original. Drama terbaru series Frame rendah RM13.90. Tak apa kontrak, download dan stream Suka sekarang. Tapi kalau kita tak buat benda ni, kita semua akan mati.